Então, tem que ficar um
break away and first call from the table. So we have our families, the Mao Famonia to the Mao Fifia to Kalitan, the Mao Fifia to Yahon, for Tahap and the family, the Ekoloa and the Tahua to the Mao Lava Motua Yahon. So we Ekoloa and the Tofia, the Fua Kima and the Afion. Yang itu tuh ni kita tahu ni, kita mahu kau kita bayi, kita mahu kau kafir. Kau yang hari, umat fakir yang dia fikir lagi dia tahu dia fikir nak kafir, kasih dia bahame, ulah baik dia pun dia fikir kau. Mahat dia fikir lagi, agak kalau untuk semua dia kita kau kita kau bayar ramai, kau yang fikir lah. Kau mahu untuk tu dapat hasil yang baik. Eh, kau mahu apa dia fikir? Kau ada telefon? Kau ada tambah? Kau ada telefon family? Kau ilah bersih untuk baik. Kalau pada boleh, kalau tak fikir kau boleh tapi dia orang faham. Kalau orang family tapi sekali kalau orang tua pun kau mahu fatah ini bawa lepas boleh. Kalau tak dia fikir lagi, kita kau memerlukan hari hari. Agres, tuh dengan fatogi yang tua pe, mampu bufakat dalam body. Di luar faham orang masih sukses, kamu bawa faham body, temen. Kamu boleh malu pe, kamu malu kita bermakar, misalnya, di program mahon, kamu perlu awal yo, kain bersih, kafe dia, kain yang tua pe, mau cepat lagi. Kerja-kerja ini kita buat macam apa? Jago, kita buat tu pagi buat malam, kama kafan, masih kama atau semua. Jago korban mereka yang jahat, dia family ini yo, dia paham. Kau ni orang mana? Kau tu masih family, kau si tahal dah tak boleh mera. Kalau tahu fua, dia kau mahu payah tahu dia hon. Mungkin kau ni yang mufakat satu atau apa kau ni yang kau. Kamu mula aku kau faham. Kami mengawal beliau dari tanah Cakap Pulau Bahama. Lagu kor kamu melihat kapal tu pemua geru tokatumia beliau kari kuat kaki kawat dia join beliau hilamet dari firma dia ketika lontok di Frahoko di Portugal Mahon. Kotare o, rabe mea, teke fia fia diari, tatawin aia, e kuihedi, ke tamo fua, mo whakakakato, hafototu mea hon. Te matai e uraki whakamia o rahon, kau lua tanga maare go ni, ti e whakamia, Pasungah fae kat pergi keke, oleh kami siapa yaho, kita tuh kuat kita orang, oleh wah wah hon, malo.
Kau cari ni gue ni gue omong he, tapi si peste ni ya. Kau tahu kok kalau gue ke situ gue ni gigi ke, kau tahu tu pilih hoko aku, malu video. Vai, vai, vai.
aquí con el agua más. Para el cambio de Mocuani. Fuao cuarto de aquí, Fatonía, con mí. Mau, está muy largo. Formamos el pedo para ahí, en la una que fue lo loa. Tacó el mes a la ley, estaba en mi mar. Nadie lo ve, pues hay que aquí. Mamá, aquí ya está, no me tome.
Donc quand vous avez taillé là, il est au pouvoir. Vous avez éclairé un bateau, mais comme il n'y a pas une raquette. Vous avez un chito qui fait faro, faro, perro, roi. Et vous savez qu'il y a des éloignés. Vous avez un chito qui fait faro, faro, perro, roi. Por nada do tubo vai ao tubo do rapaz da raquete. É pelo tubo rapaz lá. Mas tubo rapaz da raquete não vem tubo para o morro. É pelo terreno que é que aí para fora do terreno me desfuga. O braço do terreno lá, uau. Então, o povo que remar a mania,
Oh.